Layari laman web kami www.bio-asli.com. Kelantan sekali lagi menjadi perhatian apabila negeri pertama dipilih oleh pihak pelabur Cina untuk pelaburan penanaman pokok neem, kita semula taya buruk dan jerami. Pengerusi Jawatan Kuasa Pertanian, Industri Desa dan Bioteknologi Cik Abdullah Matnawi berkata, kerajaan negeri yang terkenal dengan sikap mesra pelabur menarik minat Cina melabur di negeri ini. Yang mana pihak pelabur ini daripada Cina ni, sekumpulan pelabur ini yang cuba melabur di Malaysia, memilih Kelantan sebagai negeri yang pertama. Jadi pihak unit perancangan ekonomi negeri akan buat kajian terhadap proposal yang lebih terperinci daripada pihak pelabur tadi. Majlis taklimat pelaburan ini diadakan di Bilik Gerakan Negeri, dihadiri oleh pengurus besar syarikat Weibing Zhou, Xiong Yong Shen, dan juga 30 orang wakil dari Perbadanan Kemajuan Iktisad Negeri Kelantan. Beriklan dengan kami, hubungi segera 03 4041 8234.